Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Kali ni aku nak buat video sikit pasal cam ESR. So aku dah beli ESR1. Harga dia 110. Aku beli dekat Protas Kajang. Okay. Sebenarnya aku dah buka dah tadi. Lepas tu baru teringat nak buat video. So kenapa aku nak try pakai ni? Sebab ada yang cakap cam ni tak perlu buat die cam. So tengok buka. Ok, ni adalah cam ESR ESR1. So ada yang cakap bukan ada yang cakap lah, aku baca dekat Facebook, yang cakap kalau kali hitam ni, yang gelap ni, dia original. Kalau yang tak original tu, dia color besi, color silver biasa lah. So ni aku rasa ni original lah. Aku rasa tapi itulah. So nanti aku akan pasang. Lepas tu tengok macam mana, power ke tak So untuk valve clearance aku set intake 10, exhaust 15.
Titik 10. Okey, 10 ya. 10. Ni dah tak payah set dah. Dah siap pasang semua ni. Cuma dah isi coolant sebelum start lagi. So tengok kok ada bunyi bising ke apa ke. Test cam ESR1. So ni adalah pertama kali aku cakap sambil bawa motor. So aku pun tak pastilah suara dengar ke tak, sebab